Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, bertemu lagi kita dalam saya punya video. Pada kali ini ingin berkongsi berkenaan dengan brand-brand kereta. Jadi, sebelum tu, pada mereka yang belum subscribe, saya mohon untuk tekan butang subscribe di bawah dan juga aktifkan butang loceng untuk menerima maklumat-maklumat terkini berkenaan dengan video-video saya yang akan datang. Okay, so hari ini saya nak bercerita berkenaan dengan brand-brand kereta. Untuk memudahkan kita faham, saya akan buat lakaran berkenaan dengan video ini. Okay, jom kita tengok. Okay, untuk memahamkan berkenaan dengan brand-brand kereta ini, mari kita mulakan dengan brand Toyota. Okay. So Toyota ni semua orang tahu antara brand yang terbesar. Okay, so siapa brand-brand ataupun kereta apa jenis-jenis yang berada di bawah Toyota ni? Pertamanya mari kita tengok. Pertama adalah Lexus. Okay, Lexus ni adalah salah satu brand Toyota, tetapi dia memfokus kepada untuk yang premium punya lah, untuk menyaingi kereta-kereta daripada daripada Jerman, US dan juga negara-negara Eropah yang lain lah. Okay. Yang kedua di bawah Toyota, semua orang tahu Daihatsu. Daihatsu ni adalah salah satu brand kereta yang berada di bawah Toyota. Okay. Selain daripada kereta, terdapat juga Hino. Hino ataupun ni masuk dalam kategori trek lah. Ataupun truck. Okay. Oh, trek pula. Truck. Masuk dalam kategori truck. Hino ni adalah salah satu brand di bawah Toyota. Kalau nak tahulah. Okay. Kemudian di bawah Toyota juga ada, kalau pernah dengar nama ni, S-C-I-O-N. Sion. Sion ni salah satu brand di bawah Toyota, tetapi yang fokus kepada performance punya kereta lah, tetapi dia tak masuk di Malaysia, hanya masuk di negara-negara Amerika Selatan kalau saya tak silap. Okay. Toyota juga ada shareholder ataupun kerjasama ataupun kerjasama sikit-sikit lah dengan Suzuki. Okay, so ini untuk Toyota. Oh ya, yeah, sebelum terlupa, di bawah Daihatsu ni, okay, di bawah Daihatsu ni yang ada di Malaysia, nama dia adalah Perodua. So Perodua ni kira bapa dia adalah Daihatsu. Ni Toyota ni dia punya, ni bapa dia, ni atuk dia, sebab ni bapa kepada Daihatsu. Kan? Daihatsu anak dia Perodua. So ni anak, ni bapa, ini atuk. Tak adalah, lebih kurang macam tu lah. Sebenarnya bawa Daihatsu ni salah satunya adalah Perodua. Okay. So itu untuk Toyota. Selesai untuk Toyota. Kita pergi kepada Nissan pula. Brand Nissan. Okay. Nissan. So saya pergi fokus dulu kepada brand-brand daripada Jepun lah. So Nissan ni untuk brand premium dia, kalau pernah dengar, nama dia adalah Infiniti. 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 Jenama kereta Infiniti. Di Malaysia ada, tetapi tak ramai sangat lah orang beli, sebab dia mahal. Biasanya orang beli harga-harga Infiniti ataupun harga-harga Lexus bagi Toyota tadi, kebanyakan orang akan memilih jenama-jenama daripada Eropah, seperti BMW ataupun Jerman dan sebagainya. Jerman, Mercedes-Benz ataupun jenama-jenama lain lah. Okay. Itu untuk brand Nissan yang premium. Dulu-dululah orang pernah dengar nama ni, iaitu Datsun. Datsun ni kira legend jugalah, sebab dia salah satu jenama di bawah Nissan. Di Malaysia dah tak ada Datsun ni. Tetapi di Indonesia ada model Datsun. Model Datsun ni ada dikeluarkan, tetapi dia yang untuk kategori yang murah lah. Tapi dekat Malaysia ni dah tak ada.
cuma ada yang lama-lama saja. Ha, itu pun dah dikategorikan sebagai rare. Okey. Selain daripada Datsun, di bawah Nissan ni juga, ha, kalau korang nak tahu, Mitsubishi. Ha, Mitsubishi sekarang di bawah Nissan. Tetapi hari ini saya bercakap tahun 2020 ni, ketika ini Mitsubishi di bawah Nissan ataupun anak kira ada share dengan Nissan lah. Tapi mungkin tahun-tahun akan datang ada perubahan, kita tak tahu, ataupun sekejap lagi lepas saya bercakap ni mungkin akan ada perubahan, sebab industri automotif ni dia ada banyak situasi keadaan yang menyebabkan perubahan-perubahan tertentu. Okay, so itu Nissan. Nissan ni juga adalah rakan kerjasama dengan, kalau pernah dengar nama Renault. Okay, Renault. Daripada Perancis kalau saya tak silap. Walaupun kita fokus pada kereta-kereta Jerman, Jepun dulu, tapi dah alang-alang sebab Nissan ni ada share dengan Renault, jadi saya terus kepada Renault lah. Okay. Dan di dalam Renault ni ataupun di bawah Renault ni ada banyak jenis-jenis kereta lagi, yang mungkin ada di antaranya kita tak pernah dengar. Okay. Okay, yang pertama Dacia. Dacia ni aku pun tak tahu, tak ingat sangat, tapi banyak di negara-negara Eropah lah. Dacia. Okay, yang seterusnya ada juga nama Lada. Ni pedas ni. Kan Lada. Okay, Lada. Lada ni juga ada di negara-negara Eropah kebanyakan. Okay. Mungkin kita pernah dengar jenama Alpine. Okay. Alpine, Alpine. Tapi saya yakin tak ramai yang dengar jenama ni, sebabnya memang tak masuk Malaysia pun. Sebab pasaran utama dia mungkin di negara-negara Eropah lah. Okay. Di bawah Renault juga, kalau korang pernah dengar, ya, Samsung. Samsung juga pengeluar kereta, tetapi Samsung ni dia nama dia Samsung, Samsung Renault. Samsung Renault. Okay. Samsung Renault di Korea ada banyak lah Samsung Renault ni. Kereta Samsung tak masuk Malaysia. Okay. So Samsung juga pengeluar kereta, tetapi dia masuk dalam kategori anak kepada Renault ni lah. Okay. Dan ada beberapa, sebenarnya ada beberapa lagi jenama-jenama di bawah Renault ni, tetapi saya rasa ini saja sudah cukup untuk pengetahuan kita. So Toyota dah, okay, Toyota dah, Nissan pun sudah. Okay, kita pergi kepada jenama yang paling popular di Malaysia, iaitu Honda. Okay, Honda ini adalah jenama yang di antara jenama yang kukuh lah. Sebenarnya dia tiada rakan kerjasama dengan mana-mana syarikat kereta. Okay, cuma seperti Toyota dan Nissan, dia juga ada jenama mewah dia. Jenama mewah dia adalah Acura. Di Amerika memang jenama ini antara jenama-jenama yang popular lah untuk kategori jenis, kategori kereta-kereta mewah ataupun premium di Amerika. Okay. Selain daripada itu, dah tentulah yang ini Honda Motor. Honda Motor. Honda Motor ni untuk yang motosikal lah. Okay. So Honda dia salah satu jenama kereta Jepun yang berdiri sendiri. Okay. Tadi saya ada cakap pasal Suzuki kan. Suzuki ni kejap lagi nanti saya tunjuk di antara jenama-jenama di bawah dia. Okay. So Honda selesai. Okay, kita pergi pula kepada kereta-kereta daripada Korea. Okay. Korea eh. Gangnam Style. Okay, kereta-kereta Korea ni tadi saya dah sebutkan salah satunya adalah Samsung. Okay, Samsung. Samsung Renault. Okay, Samsung Renault. Maknanya Samsung ni
anak kepada Renault lah. Okay. Yang kedua, semua orang tahu Hyundai. Tak tahu sebutan dia, ada orang sebut Hyundai, ada orang sebut Hyundai. Okay. Hyundai ini di bawah dia ada dua sahaja. Kalau di Malaysia salah satunya Atos lah. Okay. Tapi dah tak ada rasanya. Okay, Malaysia. Atos. Malaysia sahaja. Okay. Di luar negara tak ada lah ni, di bawah apa, NASA kalau tak silap saya. Okay. Atos NASA ke apa? Tak tahulah. Saya pun dah tak ingat sebab dah lama sangat je nama Atos ni. Okay. Dulu-dulu adalah, sekarang dah tak ada. Okay. Yang kedua, Kia. Kia ni sebenarnya dia bukanlah anak kepada Hyundai, cuma mereka ni antara dua ni saling bekerja sama. Dan kalau saya tak salah, sebenarnya memang Hyundai lagi besar daripada Kia. Maknanya ini bapa, ini kira macam adik lah, bukan anak, adik. Lebih kurang macam tu lah. Okay, kalau nak faham. Okay, nak faham industri pemotoran ni susah sikit lah. Kita yang biasa-biasa ni, kalau yang masuk dalam industri automotif tu mungkin lebih faham. Tapi ini untuk sebagai pengetahuan sahaja. Okay. Dan seperti juga jenama-jenama Jepun, Hyundai juga tidak terkecuali dengan jenama mewahnya. Jadi jenama mewah mewah Hyundai ni, kalau pernah dengar, nama dia Genesis. Hyundai Genesis ataupun orang panggil Genesis. Boleh search dalam YouTube ataupun dalam Google, Google search, type je Hyundai Genesis. Memang kereta dia lawa-lawa babe. Oh, tapi harga dia pun lawa jugalah. Kan. Okay. So, itu untuk Korea. Sebenarnya ada beberapa jenama lagi daripada Korea ni. Tapi saya tak berapa familiar sangat antaranya, kalau saya tak silap eh. Kalau korang pernah dengar Ssangyong eh. Ssangyong. Ssangyong Rexton. Rexton, Ssangyong Karen ke apa benda, saya tak ingat lah. Tapi ini di antaranya lah jenama-jenama daripada Korea yang popular. Okay, so settle untuk Korea. Seterusnya kita pergi kepada jenama daripada India. Okay, jangan anggap India ni tak ada jenama kereta. Okay. Okay, tadi saya dah sebut Suzuki. Pertama adalah Suzuki eh. Suzuki apa eh? Suzuki. Tapi Suzuki ni ada kerjasama dengan salah satu company daripada India. Suzuki apa eh? Suzuki daripada India. Oh ya. Yeah. Dia bukan Suzuki. Dia Maruti. Maruti Suzuki. Maruti ni salah satu brand daripada India lah. Tapi Maruti ni dia salah di antara jenama yang bekerjasama dengan Suzuki. Suzuki daripada Japan, dan maknanya dia ada kerjasama dengan Suzuki, dengan Maruti lah daripada India. Okay, kalau di India, Suzuki memang dinamakan sebagai Maruti Suzuki. Memang ada banyak banyak keluaran daripada Suzuki lah. India di antara negara yang suka memilih jenama Maruti Suzuki. Kalau nak cari jenama ataupun jenis-jenis kereta daripada jenis yang kita tak pernah dengar pun, memang ada banyak di di India lah. Okay. Yang kedua, jenama India kalau pernah dengar, Tata. Tata ni jangan jangan anggap dia brand cikai-cikai tau. Dia brand besar ni. Eh, sebab dia adalah pengeluar lori eh. Kalau pernah dengar Tata lori, di Malaysia pun ada. Kan Tata lori, double cab dan sebagainya eh. Okay. Ada juga jenama Tata, apa nama Tata untuk kereta yang elektrik ni sebenarnya. Tetapi itu masuk dalam Tata lah. Cumanya antara anak-anak syarikat kereta yang di bawah Tata ni, kalau pernah dengar eh, Jaguar. Okay. Jaguar ni salah satu brand daripada UK. Tetapi
dia telah dibeli saham dia ataupun share dia dengan oleh Tata. So, Tata ni antara jenama yang yang besar lah. Jadi Jaguar adalah brand di bawah Tata dan Land Rover. Land Rover, Land Rover ni juga di bawah Tata. Dalam Land Rover ada dua jenis. Land Rover dan juga Range Rover. Range Rover ni untuk jenama yang mewah-mewah sikit lah. Land Rover ni dia macam dia sebenarnya dah mewah, tetapi dia lagi mewah yang Range Rover ni. Di Malaysia ada Range Rover Evoque, Range Rover tak ingat lah. Ada dua Evoque. Evoque yang saya tahu Evoque je lah. Itu bapak mahal tu. Okay, so ini daripada India. Oh, ada satu lagi daripada India sebelum saya terlupa. So jenama daripada India, ada satu lagi, nama dia Mahindra. Mahindra, Mahindra pun dah macam India kan, bunyi India sikit, Mahindra kan. Okay, so Mahindra ni ada juga jenama-jenama dia yang masuk ke Malaysia. Tapi Mahindra ni lebih, pengeluaran dia lebih kepada macam SUV ataupun yang 4x4 lah. Tak banyak dekat Malaysia ni, tetapi dia di antara jenama yang kuku juga sebenarnya. Okay, dan di bawah Mahindra ni anak dia, kalau pernah dengar lah, kalau pernah dengar, saya yakin mungkin ramai yang tak pernah dengar. Okay, nama dia Pininfarina. Pininfarina, apa nama? Pininfarina. Okay, ini jenama di bawah Mahindra. Tapi yang ini pun kau jarang dengar, dia lagi lah. So tak payah tak payah pening-pening. Ni kereta-kereta daripada India. Maruti Suzuki, Tata. Di bawah Tata ada Jaguar dan Land Rover dan juga Mahindra. Di bawah Mahindra ada Pininfarina. Pininfarina. Lebih kurang lah macam tu, Faria. Pininfarina. Lebih kurang Mahindra. Okay. So ini untuk jenama daripada India. Seterusnya, kita pergi kepada jenama kereta yang paling ditunggu-tunggu daripada Jerman. German, Jerman. Okay, daripada Jerman. Okay, jenama daripada Jerman ni ramai, banyak di Malaysia dan antara jenama yang paling berkuasa lah untuk kereta selain daripada Jepun. Di mana-mana ada jenama Jerman ni. Okay, so pertama kita tengok jenama Jerman yang paling popular di Malaysia. Dah tentu banyak makan wang. BMW. Okay, BMW. BMW antara jenama yang paling kukuh lah. Okay, banyak makan wang. Servis saja pun dah berapa. Okay, ada kawan saya pernah pakai BMW, menyesal sebab servis dia agak mahal. Tapi kalau orang kaya-kaya tak apalah. Dia yang tak kaya macam kita ni tak mampulah. Okay, so di bawah BMW ada dua sahaja. Yang pertama Mini. Semua orang tahu Mini Cooper. Mini Cooper ni adalah salah satu jenama daripada UK, tetapi dia kiranya macam anak kepada BMW lah. BMW ni bapa dia. Okay, kemudian di bawah BMW juga ada Rolls Royce. Ni jenama paling mewah ni. So dia, bapa dia BMW. Rolls Royce ni kalau tak silap saya jenama UK. Jenama UK juga. Antara kereta-kereta mahal lah untuk VIP-VIP, untuk sultan-sultan dan sebagainya. Kalau di Malaysia ni selalu yang pakai sultan-sultan lah. Okay, Rolls Royce. So Rolls Royce ni di bawah BMW. Okay, yang kedua daripada Jerman. Jerman ni ada banyak ni. Dah tentu mungkin tertanya Mercedes-Benz ke? Sebenarnya bukan. Nama dia Daimler. Daimler.
Daimler. Okay. Jenama Daimler daripada BMW ni, kira bapa dia Daimler eh. Daimler. Ha, dah tentu di bawah dia adalah Mercedes. Mercedes-Benz. Mercedes-Benz ni di bawah Daimler. Kalau korang perasan dekat jalan highway persekutuan tu kan, Federal Highway tu kan, ada dekat tepi dia tu Daimler kat situ kan. Dalam dia tu Mercedes-Benz lah. Kan. Okay, di bawah Daimler ni juga ada salah satu lagi nama dia, Smart. Smart. Smart, dulu pernah masuk ke Malaysia jugalah, Smart 42. Kereta yang ada boleh masuk dua orang je tu. Tapi dah tak ada dah, sekarang dah tak ada dah. Okay. Yang ketiga, bawa Daimler ni, yang sport lah, ni kereta-kereta sport, AMG. Okay, AMG, bawa Daimler. Tapi biasanya Mercedes ni akan ditala oleh ditala eh. Macam di upgrade lah, upgrade Mercedes-Benz dia jadi AMG, Mercedes AMG, kan? Dia sama je sebenarnya, dia Mercedes. AMG ni salah satu syarikat macam, kalau pernah dengar, untuk yang Toyota Gazoo Racing, lebih kurang macam tu lah. Gazoo Racing, AMG ni samalah, dia company, salah satu company yang untuk performance punya. So AMG, Mercedes AMG. Ada satu lagi yang di bawah Daimler ni, Mercedes Brabus, kan? Brabus tu sama je, dia macam jenama AMG, dia sama macam jenama-jenama, apa nama tu, Impal TRD, kan? TRD apa lagi, macam-macam lah sebenarnya. Okay, di bawah AMG ni ada juga, tak tahulah di bawah AMG ke ataupun di bawah Daimler, senang macam ni lah. Kalau pernah dengar Pagani, Pagani ni kereta-kereta sport yang laju. So dia di bawah Daimler sebenarnya. Okay. So ini adalah daripada Jerman. Yang kedua, yang ketiga kita tengok. Watsagen. Watsagen. Okay. Ini adalah salah satu company yang besar. Company besar. Dan di bawah dia ada banyak eh. Okay, di bawah dia yang pertama, kalau pernah dengar nama Audi. Audi adalah salah satu brand di bawah Volkswagen. Volkswagen sekarang dia dah tukar dia punya logo. Logo sama je, cuma dia ada perubahan sikit lah. Okay. Yang kedua, Porsche. P-O-R-C-H-E, Porsche. Porsche di bawah Volkswagen. Okay. Apa lagi? Seat. Seat ni Spain, di negara Spain. Nama Seat. Seat ni salah satu kereta yang performance jugalah sebenarnya. Ada untuk kereta biasa, kegunaan biasa, tapi banyak kereta performance. Jenama Seat. Okay. Okay, Skoda. Skoda. Jenama Skoda. Pernah dengar tak jenama Skoda? Dia ada dalam rally. Okay. Okay, di bawah Volkswagen juga ada Lamborghini. Lamborghini daripada Itali lah. Tapi sebenarnya Lamborghini ni dia di bawah Volkswagen lah. Okay. Selain daripada itu, di bawah Volkswagen juga ada Bentley. Bentley, yang ni kereta mewah. Kalau tadi BMW dia ada Rolls Royce, Volkswagen ada Bentley. Okay. Selain daripada tu, untuk sport ataupun kereta-kereta kelajuan tinggi, dia ada juga Bugatti. Okay, Bugatti ni Itali lah. So ini adalah kereta jenama-jenama daripada Jerman. Okay. So, kita pergi kepada negara berikutnya. Okay, seterusnya daripada France.
Daripada French. Daripada French. French ni ada dua kategori. Pertama, PSA. Dalam PSA ni, apa nama? PSA ni pijut, pijut entah apa benda lah PSA. Tapi kalau nah, memang PSA nama dia lah. Dulu Proton try untuk bekerjasama dengan PSA ni, tapi entah bertahun-tahun tak jadi-jadi. Okay, so dalam PSA ni, yang pertama sekali dah tentu pijot, pijot, pijot. Ada orang sebut pujot, ada orang sebut pujo, tapi saya sebut pijot lah, senang sikit, ikut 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 dia punya ejaan, pijot. Okay, yang kedua di bawah PSA ni ada dinamakan Citroen. Citroen. Citroen ni jenama yang selalu menghantui orang-orang Malaysia lah sebab susah nak dapat spare part dia. Tapi sebenarnya jenama ni adalah jenama yang kuku. Okay. Dan Citroen ni dia ada, Citroen ni bukan PSA. Citroen ni dia ada jenama mewah dia. Mewah ke sport saya tak ingat, tapi nama dia DS. DS. Kalau perasan ada orang pakai DS, DS3, DS4 kan. Tapi dia Citroen. Okey. Di bawah PSA juga ada satu lagi, Vauxhall. Vauxhall. So ini adalah salah satu jenama. Di France ataupun di Eropah ada banyak lah, tapi di Malaysia tak ada rasanya, tak pernah masuk. Kalau ada satu dua pun orang bawa daripada sana lah. Okay. Dan yang seterusnya daripada PSA ni ada dinamakan sebagai Opel. Opel ni ada juga yang masuk Malaysia tapi tak banyak. Dan selalunya kalau ada masalah, jadi tak berapa nak boleh nak diatasi lah. Okay. Okay. So ini daripada France. Kita tengok daripada Itali pula. Itali. Okay. Itali nama dia FCA. Sebenarnya yang dua kereta ni, ini company ni, PSA dengan FCA ni, satu kiranya macam ada kerjasama saling di antara dia orang lah, saling kerjasama di antara dia orang. Cumanya yang ini fokus kepada Itali, yang tu fokus kepada France. Okay. Di bawah FCA ni, kalau pernah dengar Fiat. Okay. Okay. So ini salah satu jenama daripada Itali, Fiat. Di bawah Fiat ni pula ada jenama Maserati. Di Malaysia ada Maserati ni, tapi jenama yang mewah lah. Okay. Yang kedua ada Lancia. Jangan salah dengar pula. Nama Lancia. Okay. Dan ketiga ada nama Alfa. Jenama-jenama di bawah Fiat. Okay. Kemudian di bawah FCA ni juga ada jenama, macam mana nak sebut eh? Chrysler. Chrysler. Chryler. Yang ni dia banyak dekat dekat jenama, walaupun dia daripada Itali FCA, tetapi yang ni fokus kepada Amerika kalau saya tak silap lah. Di bawah Chrysler ni ada RAM, RAM. RAM. RAM ni banyak macam yang double cab yang maskulin punya. Okay. Kemudian ada Jeep. Semua orang tahu Jeep ni, saya tak nak cerita. JEEP. Jeep. Kemudian ada juga jenama Dodge. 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 Ni memang banyak di Amerika lah. Okay. So ini jenama daripada France dan juga Itali. Okay. So kita pergi pula kepada jenama daripada negara Amerika. US. Okay. Di US, saya rasa ada satu jenama saja. Amerika. CA.
Tak apalah eh. Okey. Di Amerika, jenama kereta daripada Amerika ni hanya satu sahaja tetapi ada banyak anak, iaitu GM. Ha. Okay. GM eh. Sebenarnya ada satu lagi. Ha, kejap lagi. Cumanya yang tu dia dikategorikan sebagai yang sendirian berhad. Yang ni saya nak cerita dulu yang ada anak-anak. Okey. GM. Okey. Pertamanya adalah Chevrolet. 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 Ada yang di Malaysia ni sensitif dengan Chevrolet ni sebab logo dia. Aku pun tak tahu. Dikaitkan pula dengan perkara-perkara macam tu kan. Sebenarnya tak ada apa pun, itu logo je kan. Okay, Chevrolet. Ada banyak juga di Malaysia. Kemudian ada Cadillac. Cadillac. Saya rasa ni pernah dengar juga. Sebab dalam filem-filem orang putih, filem-filem barat, ada banyak selalu keluar ni. Sebab jenama ni salah satu jenama mewah. Cadillac ni. Okay. Kalau pernah dengar jenama Buick. B-U-I-C. Okay. Kalau lebih kurang macam tu lah eh. B-U-I-C-K. Buick. Okay. Di bawah GM juga. Okay. Kalau pernah dengar Corvette. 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 Ini jenama sport kalau tak silap saya. Kereta-kereta sport. Okay. GMC. GMC. GMC ni banyak truck. Truck. Okay. Apa lagi? Jenama Amerika eh. Ada lagi Wuling. Wuling ni fokus dekat China lah. Kiranya kalau dengan jenama Wuling ni, maknanya dia di bawah, di bawah apa nama ni, di bawah China. Okay. Ada lagi jenama Baojun. Baojun pun sama daripada China. Okay. Tapi di bawah GM. Dan baru-baru ni ada isu salah satu brand daripada Australia dinamakan Holden. Ada isu sekarang ni, nak tutup dah tu Holden ni dekat Australia. Tak tahu kenapa ada isu masalah dengan GM lah. Okay. Sebab ni bapa ini anak, order haka dengan bapa. Dan bapak tak tahulah kalau ikut cerita GM ni macam mempergunakan Holden daripada apa nama Australia. Okay. So itu daripada jenama Amerika. Okay. Seterusnya kita tengok pula jenama-jenama kereta sendirian berhad. Maknanya dia tak ada, tak ada bapak, tak ada anak. Kiranya dia persendirian. Oh yeah. Sebelum saya terlupa, sebenarnya untuk Amerika ada satu lagi, iaitu Ford. Saya terlupa tadi. Ford ni kalau ikut sejarah dia adalah kereta pertama di dunia lah. Tapi Ford ni dia jenama yang persendirian lah. Okay, cuma dia ada satu je jenama di bawah dia, jenama mewah, iaitu Lincoln. Lincoln. Yang ini mewah. Di Malaysia ada rasanya apa nama tu VIP-VIP guna. Okay, so ini pada Amerika, Lincoln. Okay, so kita pergi kepada company-company yang sendirian berhad. Oh ya, yeah, sebelum terlupa, ada satu negara lagi saya tak bagi tahu, iaitu China. Okay, kita tengok China. China ni terlalu banyak sebenarnya brand kereta, brand kereta dia, tapi saya fokus pada satu sahaja, iaitu Geely. So di bawah Geely ni ada banyak anak-anak dia. Okay. Pertamanya adalah Volvo. Volvo ni kalau tak silap saya adalah daripada Sweden. Jenama yang kukuh. Okay. Yang kedua adalah Proton. Proton, Proton maknanya Malaysia lah. Di bawah Geely.
Itu pun baru beberapa tahun lepas. Tapi ada kemungkinan, mungkin macam saya cakap, ada kemungkinan boleh berubah. Okay. Di bawah Gili ada juga dinamakan, kalau pernah dengar, Ling & Co. LYNK and Co. Ni jenama macam khas untuk China, tapi dia macam performance sikit lah. Cantik-cantik juga jenis kereta Ling & Co ni. Okay. Dan yang seterusnya daripada China, di bawah Gili, Lotus. Lotus ni UK punya brand. Okay. Ini China lah. China. So inilah brand daripada China. Sebenarnya ada banyak lagi, tapi yang top antaranya adalah Geely lah. Geely atau Geely. Di Malaysia ni ada banyak yang masuk, tapi saya tak nak huraikan yang tu lah, sebab terlalu banyak. Brand daripada China ni terlalu banyak. Okay. Ada van tu lambang Adidas terbalik pun ada. Okay. So seterusnya, company ataupun kereta yang sendirian berhad. Kiranya sendirian berhad lah eh. Tak ada kerjasama. Pertama daripada Jepun, Mazda. Okay. Ni sendirian. Dia tak ada bapa, tak ada anak. Yang kedua daripada Jepun, Subaru. Subaru ni kadang-kadang eh, dulu dan kadang-kadang, kadang-kadang bekerjasama dengan Toyota. Kalau siapa-siapa tahu Subaru BRZ dan juga Toyota 86, yang tu dia menggunakan body daripada Toyota, tapi engine menggunakan engine boxer daripada Subaru. Antaranya adalah Toyota 86 dan Subaru. Subaru apa tu? Subaru X, eh bukan, Subaru BRZ. BRZ. Ni dia sama, cuma brand lain. Semua sama, logo je tak sama. Okay. Yang ketiga, yang bersendirian ni, sendirian sendirian berhad ni, kalau pernah dengar, Aston Martin. Aston Martin. Aston Martin ni kalau saya tak silap daripada UK. Okay. Okay, yang keempat, Pagani. Pagani. Yang saya tahu Pagani, di antara kereta-kereta dia adalah Pagani Zonda, Pagani, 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 Pagani apa lah, macam-macam lah Pagani. Ni kira kereta yang kereta laju-laju lah. Okay. Keempat. Kelima, Ferrari. Ferrari. Dulu Ferrari ni, dulu, dulu bawah Fiat. Tadi kan saya ada cakap yang Fiat ni, Fiat mana Fiat? Okay. Ini tali Fiat kan? Fiat. Ni Fiat. Dulu Ferrari di bawah Fiat, di bawah FCA ni. Tapi sekarang dia dah jadi persendirian lah. Dulu di bawah Fiat. Okay. Dan Fiat, Fiat juga ada kerjasama dengan Yamaha untuk yang motor tu. Tak tahulah sekarang masih ke dah tak, saya pun tak ingat dah. Okay. Tetapi yang pasti sekarang ni Ferrari dia dah menjadi company ataupun syarikat kereta, pengeluar kereta persendirian lah. Okay. Keenam, McLaren. McLaren ni pernah dengar tak? Ramai yang pernah dengar mungkin dia untuk F1 kan. Tapi dululah, dulu dia McLaren ni dia macam-macam Gazoo Racing jugalah, macam macam TRD, macam Impul. Dia macam company performance. Tapi dia mengeluarkan kereta jugalah. Banyak kereta yang dikeluarkan oleh McLaren ni diambil daripada apa nama tu, apa, Mercedes-Benz. Okay. Yang ketujuh, Koenigsegg. Koenigsegg.
Sek, kau ni sek kereta-kereta kereta laju lah yang ni, di antara kereta-kereta laju. So ini antara brand-brand yang persendirian lah. Sebenarnya ada banyak lagi. Mungkin saya terlupa, tapi ni antara brand-brand kereta yang terbesar lah. Okay, so ini yang persendirian. Ini untuk brand daripada China. Ini brand daripada Amerika Syarikat, GM dan juga Ford. Okay, daripada Perancis dan Itali. Daripada Perancis ada PSA, Peugeot, Citroen, DS, Vauxhall, Opel. Itali ada Fiat, Chrysler. Okay, dan daripada Jerman, BMW, Daimler dan juga Volkswagen. Daripada India, ada Maruti Suzuki, Tata dan Mahindra. Daripada Korea, Samsung, Renault, ataupun Renault lah, tadi saya dah bincang tadi, Renault. Okay, Renault ni daripada negara mana ya? Perancis tak silap saya. Saya terlupa pula masuk dalam ikut negara dia. Okay. Kemudian Honda. Honda di antara yang sebenarnya dia persendirian juga, patutnya masuk dekat situ tadi. Tapi dia itu Masuk. tadi. Okay, sebab dia ada anak, saya masuk dalam kategori ni. Okay, Nissan. Nissan daripada Jepun, Nissan dan juga Renault, dia dua company. Okay. Kemudian Toyota dan juga Suzuki. So ini untuk memudahkan kefahaman kita tentang brand-brand kereta, siapa bapa, siapa anak. Sebab tu kalau di Malaysia ada ramai yang tukar, terutama Pro 2 lah, ditukar kepada Daihatsu kan, ditukar kepada Toyota. Sebenarnya sama je, sebab dia masuk dalam kategori di bawah Toyota kan. Ada banyak lagi sebenarnya, cuma yang dapat saya ingat ini sajalah. Kalau mana-mana yang berlaku kesilapan, saya minta maaf lah. Kalau ada jenama yang saya tak sebutkan tu, jangan kecil hati pula. Sebab saya tak ingat. Mungkin korang boleh ingatkan lah. Ataupun masuk dalam komen nanti dekat bawah. Okay, so itu saja perkongsian saya. Terima kasih. Sebelum tu, mereka-mereka yang belum subscribe lagi saya punya channel ni, tolong subscribe untuk mungkin kalau ada video-video terkini yang dapat saya update. Dan tekan juga tombol loceng untuk update video-video terbaru daripada saya. Sekian. Assalamualaikum.